Assalamualaikum. Sekarang kita nak ajak suka kereta terbang. Okey, satu, dua, tiga. Okey, pandai. Okey. Okey. Duduk bawah sikit. Satu, dua, tiga. Oh, pandai. Lagi. Satu, dua, sini. Satu, dua, tiga. Jatuh. Satu, dua, tiga. Jatuh tu. Kau ni kek, adik. Dia pergi mana tu? Hoi, hoi. Satu, dua, tiga. Tu, tangan dia terpikir. Oh. Pergi. Boleh cantik. Okey. Mama, tolong. Tolong. Satu, dua, tiga. Kan? Dah. Bye.